Dekat mana? Saya nak cuba. Dekat mana? Okey, okey, bagi Nurul Natasha dulu. Okey, sudah semua kena reject. Saya cuba, Ya, ya, ya. Okey. Bagilah sikit. Ah, pandai. Alhamdulillah. Akhirnya ada juga. Okey. Alright, cun, cun. Allah Akbar, besarnya. Cantik. Jauhkan sikit daripada main mapping tu. Jauhkan sikit. Kenapa? Jauhkan lagi. Tak apa, jauhkan lagi, jauhkan lagi. Jauhkan lagi. Ya Allah, meja saya serabut. Okey, cantik. Ini bab apa? Bab? Satu. Okey, bab dua. Saya nak tengok bab dua. Oh, mapping macam itu je. Kejap. Saya nak tengok korang study ke tak. Bab dua, bab dua. Dah baca banyak. Bab dua. Bab dua. Okey, rajin. Good, good. Bab tiga? Bab tiga. Satu asat. Okey. Belakang sikit, belakang sikit. Okey, good, good. Thank you, thank you. Thank you, Nurul Natasha. Macam tu lah korang present, ya. Nanti bila tak sampai 3 minit pun. Okay. Thank you, Natasha. Terima kasih, tuan. Macam tu present. Maknanya, korang present, nanti saya akan viewkan besar lah. Lepas tu, handphone kamu tu, kamu auto-rotate. Okay? Tunjuk gambar je. Bab 1, bab 2, bab 3. Nurul Natasha rajin, cuma kurang gambar lah. Kurang gambarnya, kurang warna-warninya. Okey, tak apa. Tu boleh di upgrade dalam dalam mind mapping bab 4, 5, 6 nanti. Okey, good. Good job. Rajin, rajin. Okey, next. Siapa nak? Nur Aina Atirah dulu. Nur Aina Atirah. Sama je. Okey, okay, kita Aiman Mama Aiman Hafiz pula. Galah wei. Bagi ha, pandai. Okey. Okey. ini yang pertama. Tak nampak, saya tak nampak. Okey, handphone apa? Kamu tu jap. Sebelum tu buka lampu bilik dulu. Punca lampu dia bilik. Lampu bilik. Aduh. Lampu bilik buka dulu. Lampu rumah ke? Yeah. Sebab dia kabur. Yeah. Kabur. Nampak tak? Sekejap. Tak nampak. Okey, okey. Saya nampak. Ada bulat-bulat, ada anak panah. Okey, good, good. Ni bab apa? Bab satu? Satu. Okey, bab dua? Bab dua, sekejap. Saya tak nampak lagi bab dua. Okey, good, good. Bab dua. Okey, bab tiga? Allah. Okey, good, good. Okey, seimbang. Seimbang. Rohani dan Jasmani. Thank you, Muhammad Aiman Hafiz. Saya tuan. Nur Aina tidak. Tak settle lagi ni. Seraga Aida. Tak boleh, tak tuan. Tak boleh, tak boleh. Baru berapa orang present ni? Baru dua orang je baru. Tak boleh. Yang ni tak boleh ke tuan? Tak, kamera kamu tu kena auto-rotate. Tahu tak auto-rotate? Saya dah tutup dah. Kejap saya buat lagi tuan. Buka buka Aina, buka auto rotate tu. Oh. Buka jap jap. Kena buka. Slide buka auto rotate. Auto rotate. Tak boleh tahu orang lain lah tuan. Okey, next siapa nak? Saya tuan, saya tuan. Okey, Muhammad Nafiz. Kita nak tengok Muhammad Nafiz punya. Sama juga. Potong jap jap tuan. Tak. Okey, cun. Okey, ni chapter 1. Jauhkan sikit. Okey, okey. Okey, okay. Cun. Chapter 2. Jauhkan sikit. Oh, saya suka je ni. Okey, good. Chapter 3. Chapter 3 tak nampak. Belakang sikit lagi. Oh, alhamdulillah. Thank you, Muhammad Nafiz. Okey. Mantap.
Okay. Muhammad Nafis. Thank you Muhammad Nafis. Nurul Natasha, Muhammad Nafis dan Aiman Hafiz boleh bersurai. Siapa yang dah boleh bersurai lah. Terima kasih tuan. Okey, sama-sama. Sama-sama. Okey, siapa cepat present? Boleh lah. Cik Wan, saya nak present tapi saya present bab 1 dengan bab 2 je tau. Must complete 3 bab lah. Boleh. Ha. Mesti complete 3 bab. Muhammad Nafis tadi tu bagus-bagus. Okey, bagus. Ada konten, ada form, ada bulat-bulatnya, ada bentuknya dan warna-warna pada tulisan. Memang best lah. Okey. Tapi ya. Teruskan. Siapa nak? Boleh saya. Okey, Muhammad Hilmi. Tuan. Okey. Bab 1. Belakang sikit. Okey, thank you. Bab 2. Bab 2 tuan. Ada baby tuan. Okey. Bab 3. Tapi tak apa. Bab 3 tuan. Ada yang dia. Okey, bab 3. Water. Okey, Chun. Thank you. Baik tuan. Okay, terima kasih Muhammad Hilmi. Boleh bersurai. Okay, sama-sama. Baik tuan, saya pula. Ya. Ya Allah. Asal game ber... Muhammad Syafiq pun sama. Tak boleh. Kamu tak tu boleh. Kena landscape. Landscape? Handphone kamu tu kena landscape. Okay, dah landscape. Tidak. Sikit kepala Syafiq. Tak. Okay, ni scroll macam notification tu. Pada notification dan, tu. Kan ada yang tutup wifi pun semua. Dia ada auto lock screen tu. Tekan ni. Bagi dia auto. Auto lock screen tu kan? Tekan. Bagi off. Itu sengit. Lintangkan handphone. Boleh tak? Lama je. Awak tak tahu. Tak boleh tolong. Settlekan yang tu dulu. Ingat kepada dia, Capik. Capik datang rumah aku ambil info aku je, Capik. Apa tu ai, lagi ni aku present. Tak boleh. Okey. Saya tuan saya. Okey, Nur Aina, cuba lagi. Tak apa. Bagus. Okey, belakang sikit. Okey, diam-diam. Kenapa kamu? Okay, nice. Okay, bab 2. Ni chapter 1. Ni chapter 2. Bab 2. Mana bab 2? Okay, kejap ya. Bab 2. Okay, Chun. Bab 2. Okay. Bab 3. Alhamdulillah. Yang terindah. Okay. Alright. Dia banyak main bentuk-bentuk bulat, bentuk petak-petak awan, anak panah. Okay, good. Okay, thank you. Nur Aina Atirah. Okay, boleh last lah. Okay, boleh dismiss kelas. Okay, siapa yang nak present? Kena cukup. 3 bab lah. Macam siapa tadi, Taran tadi tu tak cukup. Rugi dah pula rasanya. Dalam masa yang sama, Taran boleh siapkan bab 3 tu untuk mind mapping. Okay? Mind mapping. Okay, next. Siapa nak? Saya nak, Cik Wan. Okay, Nurin Hani. Sekejap. Okay, Sun. Belakang sikit. Okay, nice. Ada merah, ada kuning, ada hijau. Bab 2. Sekejap, belakang sikit lagi. Okey, Chun. Bab 3. Nombor 3 ya. Itu. Okey, Chun. Cuma macam warna tak habis je. Okey, thank you Nurul Hani. Thank you. Ya. Alright, Chun. Siapa lagi nak?
Saya Cik Wan. Okey, Nur Zainira. Boy, kau makan sedap-sedap je. Tak ajak. Nampak ke? Tak. Okey, nampaklah. Matikan kamu punya background tu. Sekejap. Nah, nanti dia kacau. Kacau. Memang kacau lah. Mana background? Kalau boleh, setiap kamu ni, kalau tak ada laptop, adalah tab satu. Kalau laptop tu second hand pun tak apa. Okay. Memang dah jadi kewajipan dah. Selain daripada handphone, smartphone, kamu juga kena ada laptop. Okay. Ataupun tablet lah. Untuk belajar. Duit yang kamu pakai untuk sewa rumah, pakai untuk minyak motor tu, boleh kamu boleh spend, bahagikan untuk beli laptop. Tolong buka lampu bilik awak. Gelaplah. Gelap. Ni pakai handphone ke pakai laptop ni? Laptop. Okey, tak apa. Ni bak. Okey, belakang sikit, belakang sikit. Belakang sikit. Lagi. Okey, nampak rupa bentuknya. Okey. Bab 2. Bab 2, mana bab 2? Belakang lagi. Okey, rajin. Good. Bab 3. Okey, bab 3. Okey, saya nampak. Okey, terima kasih Nur Zainira. Okey, good. Okey. Next, siapa lagi nak? Saya lah. Okay, Syazwan ni, awak hantar tadi gambar gelap lah. Saya tak nampak dalam awak punya Google Form. So saya reject ya markah untuk jawapan. Jawapan nombor apa? Nombor 4 je. Okay, teruskan. Present. Sekejap. Ini satu. Okay. Kejap. Tak nampak. Atas sikit lagi handphone tu. Okey, Chun. Bab 1. Okey. Bab 2 jap. Atas sikit lagi, tak nampak. Ke kiri sikit. Ya, okey. Chun. Bab 3. Okey, atas sikit lagi. Okey, terima kasih. Bab 3. Okay. Cuba bab 3 tu sikit sangatlah nampak. Tak apa. Terima kasih, Syazwani. Okey. Nice. Next, siapa lagi nak? Tak present hari ni, markah kosong. Saya. Nurul Suhada. Okey, Nurul Suhada. Okey. Belakang sikit lagi. Awak tarik main mapping awak ke belakang lagi. Tarik lagi. Okey. Nurul Suhada. Okey, good. Penuh. Okey, ni bab apa ni? Bab 2. Okey, good. Bab 3, belakang lagi sikit. Wah. Okey, terima kasih. Kehidupan yang berwarna-warni. Okey, bercorak-corak. Nurul Suhadah. Thank you Nurul Suhadah. Muhammad Zuhairi tak ada ke? Ada tuan. Apa lagi? Sekejap. Baru nak buat ke? Tak ada lah. Dah tu. Sekejap, setting camera. Ataupun siapa lagi? Puan Nur Rashidah ke? Nak present apa, Encik? Eh, Johan, okey? Sekejap. Bab 1. Belakang sikit lagi. Okey, atas. Naik ke atas. Okey, Chun. Okey, bab 2. Muhammad Zahiri, bab 2.
Oh, ini macam tulis nak ambil order makan ni. Okey. Tak ada, saya ringkas sebenarnya. Ha. Ah. Okey, cun. Ini bukan A3 saya rasa. Ini saiz B3 ni. A3 ke ni? Saiz A3. Ah, A3. Hmm. Okey. Okey, terima kasih. Walaupun ringkas tapi adalah. Okey, okay. Daripada tak ada langsung tu. Okey, thank you Muhammad Zuhairi. Okey, terima kasih tuan. Okey, sama-sama. Boleh left. Boleh dismiss kelas. Berwarna-warni. Warna-warni tadi yang tadi tu. Zainira, lepas tu adalah lagi Syazwani. Tak apa, nanti saya tengok balik dalam, walaupun rakaman tak berapa cantik tapi sebab saya dah biasa tengok mind mapping. Oh. Sebenarnya boleh define lah warna dia. Kreatif. Mamat Syafiq, boleh try lagi? Boleh try. Tuan. Yeah. Bergemanya Nur Ainia. Kenapa bergema sangat tu? Oh, Nur Ainia. Tuan, saya nak tuan. Nak tanya ke nak apa? Nak ni lah, present lah. Ainia. Nampak tak? Tak. Kamu punya ni terpotret lah. Saya nak landscape. Tak, kamera kamu tu, handphone kamu tu pada bahagian notification macam siapa sebut tadi. Bagi dia landscape. Semangat. Auto rotate, buat auto rotate, lepas tu hang pegang melintang. Hang. Wah. Nurul Nasya ni ketua kelas ke? Bukan. Power lah. Cepatlah. Alah, je. Tak tahulah. Tak apalah, bagi orang lain dululah. Okey, bagi orang lain dulu. Okey. Cepat-cepat, masa berlalu. Taran dah siap, Taran. Tuan nak present, tuan. Okey. Tuan, kami nak bilai. Haziq Rifdi, kamu punya jawapan untuk Google Form tadi tu. Kamu hantar gambar kosong. Hantar gambar kosong lah. Memang makan kosong lah nanti ya. Tak, saya buat soalan 1 sampai 3 tu kan. Okey. Teruskan. Okey. Haziq Rifdi. Okey, Haziq Rifdi. Kejap. Saya nak tengok. Belakangkan sikit lagi. Belakang lagi. Belakang lagi. Kecil benar. Lagi. Lagi atas, handphone kamu tu kena atas lagi. Okey. Okey, ada usaha. Next. Bab 2. Okey. Oish. Ini sikit sangat ni. Kalau nak bawa masuk toyol dalam final exam nanti tak cukup ni. Okey, bab 3. Bab 3. Nanti lain kali kamu kena fokus lah. Thank you Haziq Rifdi. Okay, terima kasih tuan. Kamu kena fokus apa poin-poin yang penting sebenarnya dalam pelajaran. Dalam, walaupun kamu ambil daripada video, tapi kamu kena fokus lah.
ataupun semasa video tengah play tu, nanti bila naik cuti lah, kamu terus buat mind mapping dia. Dalam masa kelas, dalam masa yang sama juga, kamu buat mind mapping. Okay? Baik, okay. Thank you, thank you. Okay, Taran? Hello, hello tuan, saya tuan, 2039. Hello. Haziq Rifdi, 2038 ke? Eh tak, saya tuan, 2039. 2039. Saya share dengan Haziq. Share dengan siapa? Dengan Haziq, Haziq, Haziq Rifdi. Aha. Saya nak present boleh tuan? Kamu duduk kat mana ni? Saya berjiran dengan Haziq. Eh, berjiran? Ya tuan. Boleh, boleh, boleh. Boleh eh? Syapik eh? Haa, 2039. Okey, okey, okey. Syapik, nice. Okey, atas okay, sikit. Eh? Atas sikit lagi kamera ini, kamu. Ini bab satu. Bawah sikit, saya tak nampak bawah. Atas sikit. Okey. Kamera kamu tu ke atas. Ah, pandai siapa yang tarik tu. Okey. Tangan ini kamu tu, satu, kamera kamu kena atas sikit. Atas lagi, atas lagi. Kamera, kamera. Okay. Bagi nampak penuh. Kiri dan kanan tu nampak penuh. Entah, kamu ke bawah. Kamu zoom, zoom out, zoom out. Zoom out. Zoom out. Lagi, lagi, lagi. Okay, nice. Bab 2. Bagi 2 eh, bab 2. Bab 2. Okay, kamera tu naik atas sikit lagi. Tak nampak, belah kanan tak nampak. Okay. Ini bukan A3 ni. A3 ya tuan? Saya kena cakap A3? Ya ke A3? Ya, ya tuan. Cucuk. Apa saya kecil benar? Eh, besar tuan. Eh, kecil tu. Kejap, kejap, kejap. Okey, bab 3. Eh, sama tuan. Sama besar. Bab 3. Bab 3? Mana bab 3? Sekejap tuan, kita maaf. Apa yang kamu buat ni, kamu jangan buang. Kamu simpan. Ya tuan. Sampai tuan, ni bab 3. Bab 3. Okay, thank you, thank you. Okay tuan, terima kasih. Okay, saya tuan, saya. Okay, Nur Ania. Thank you, Mamat Syapik. Akhirnya dapat juga Mamat Syapik tadi. Okay, boleh pun. Okay, atas lagi. Kamera kamu atas lagi. Lagi, dan lagi. Kecil benar, tak nampak. Lagi-lagi. Lagi-lagi. Atas lagi, kamera kamu tu ke atas. Okey, okey. Nampak? Tak. Saya nak nampak kiri kanan. Sekejap. Okey, nampak tak? Nampak, tapi saya nak nampak kiri kanan. Bagi penuh, bagi penuh. Kamu nak buat atas lantai ke? Atas meja ke? Janji saya nampak penuh. Nampak? Sebelah kiri saya tak nampak. Sebelah kiri? Maaf. Okey, nampak tak? Kamera kamu naik atas. Naik atas. Macam ni. Tak. Jauhkan sikit daripada mind mapping tu. Kamera kamu. Okey. Naik jauh lagi. Jauh lagi. Okey, Chun. Okey. Okey, ni bab satu. Okey, bab satu. Okey, bab dua. Ni bab dua. Bab dua. Okey, Chun. Okey, ni bab tiga. Bab tiga. Naikkan sikit lagi kamera kamu. Jauhkan sikit lagi. Okey, Chun. Thank you. Okey, bye. Akhirnya, Nur Ania. Thank you, Nur Ania. Sama. Puan saya tuan. Okey. Okey, boleh present? Ya, tuan. Kamera kamu portrait. Kamera ya, kamu terportrait. Ni bab satu tuan. Portrait eh, sekejap. Okey tak tuan? Portrait lagi. Tak mahu, tak mahu. Tapi yang ni saya nak buat baru, nak buat baru lah tuan. Boleh tak? Tak apa. Tak payah buat baru. Tak, kamu punya ni portrait. Saya tak boleh terima. Saya nak kamu landscapekan dia. Handphone sekejap. Kamu tu kamu landscapekan. Masa-masa ni lah nak belajar. Dah berapa semester? 4 semester dah ni. Nak landscape. Pandai. Ingat tak tahu dah tadi. Okay. Jauhkan sikit daripada mapping tu. Kamera kamu.
Jauh lagi. Jauh lagi. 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 Tak nampak. Lagi lagi. Jauh lagi. Sekejap tuan. Sekejap ya, tuan. Tak nampak penuh lah dia. Ha. Nampak tengah je. Nampak tengah je. Oh, Puan Rashidah kalau dah komen-komen macam tu, risau saya. Okay, thank you. Thank you. Bab satu. Okay, bab dua. Ni bak saya dua. Banyak padam tuan. Saya nak buat baru. Janganlah padam. Rugi padam. Tak ganti. Itu adalah kenangan terindah kamu tu sebenarnya. Okay, jauhkan lagi daripada ni. Belah kanan saya tak nampak. Okay, Cun. Bab tiga. Mama Afiq Aiman, bab tiga. Walah, banyak kosong hari ni, apa hal? Sebab banyak padam tuan. Nak buat baru. Ke sebab baru buat? Eh, tak adalah. Okay, okay, terima kasih Afiq Aiman. Okay, terima kasih tuan. Sama-sama. Tuan, okay. Saya boleh. Adila Zalika. Adila Zalika dulu. Ke nama apa ni? Nampak ikon je bergerak ni. Portrait. Segan saya dengan Puan Rashidah. Oh, handphone kamu tu. Bagi dia auto rotate. Pandai. Okay. Alright. Ni bab satu. Jauhkan sikit. Jauhkan sikit lagi. Jauhkan sikit daripada kamera. Wow. The first best yang saya pernah tengok. Okay, okay. Bab dua? Yang ni bab dua. Bab dua. Okay, okay. Nice, nice. Nice. Ada juga lah. Menarik, menarik. Ada juga lah. Cantik-cantik. Boleh saya tengok pada pagi ni. Okay, bab tiga. Okay, good, good. Okay, thank you, thank you. Adila Zalika. Ada juga lah okay. Yang cantik untuk saya tengok. Terima kasih, terima kasih. Boleh bersurai. Terima kasih, Tuan. Sama-sama. Okey, orang lain. Saya tuan. Alif Daniel ada ke? Okey. Alia apa sekian? Alia Syaza. Okey, okey. Bab satu. Okey, bab satu. Nice. Ye bab dua tapi bab dua. Bab belakang belakangkan sikit lagi. Ni nak letak jalan kira kat tepi. Kenapa ada lot kosong tu? Nak letak calculation. Okay, okay. Good, good. Okay, bab tiga. Ni bab tiga. Bab tiga. Belakang sikit lagi. Alhamdulillah. Okay, bab tiga. Mwah. Marvelous. Thank you, thank you. Alia Syaza. Okay, okay, okay. Boleh bersurai. Terima kasih, tuan. Sama-sama. Okey, siapa? Cik Wan, saya punya chapter 3 sikit lah, Cik Wan. Sikit? Oh. Apa hal pulut sikit ni? Baru mula. Kira kalau tajuk dia 1.1 baru. Maknanya kalau saya tak minta present ni, tak buat langsung tu sebenarnya. Tahu dah. Saya buat. Buat. Chapter 3 tu saya tak ni. Dalam kelas ada ke? Ada. Itu Cik Wan nak tengok nota saya? Maknanya makan sikit-sikit je nanti. Satu dengan dua penuh. Tiga tu baru sikit. Tak boleh, tak boleh. Tak boleh? Tak boleh. Kena bagi habis. Baru boleh pilih. Okay. Aidit? Aidit tak ada? Okay, good. Tak ada present lah ni ya. Tak ada tunggu-tunggu lah. Izu dengan Mama Hafizuddin? Ya, Puan. Ya, Tuan. Ya, ya. Sekejap tuan. Okey. Ini tuan. Okey, Izu. Sekejap. Belakangkan sikit lagi. Tak apa, tak apa. Okey. Alright, thank you. Bab 2, bab 2. Sekejap. Bab 2. Atas tu, bulat tengah tu memang kosong ke? Ke saya tak nampak? Okey, okey. Belakang sikit. Belakang sikit lagi.
belakang sikit lagi. Belakang lagi, belakang lagi, belakang lagi. Nice, nice. Bab tiga? Sekejap. Sekejap, sekejap. Ini dah. Belakang sikit lagi. Belakang. Ay, banyak ruang kosong ni. Okey, okey, tak apa, tak apa. Boleh, boleh terima, boleh terima. Okey, terima kasih Izu. Okey, Izu sihat ke? Sihat. Okey, okey, good, good. Boleh bersurai ya. Ah, yang ni seorang lagi ni. Apa kamu punya partner ni? Mamak Fizuddin. Apa kebar ke apa? Okey. ini A3. Ini A4. Takut-takut ni. Apa tu kan? Ini ketah A4 ke A3 je? A4 tu kan? Saya cantum dulu. Boleh, boleh, boleh. Okay, bab satu tak nampak penuh. Okay, cun, cun. Bab dua. Bab dua. Okay, nice. Bab tiga. Bab tiga. Tak pernah nampak. Sekejap, sekejap. Okay, sekejap, sekejap. Diam, diam, diam. Nak fokus. Nak nak tengok. Oh. Okay, cun. Thank you, thank you. Okay, thank you Hafiz. Okay, okay. Alright. Tinggal lagi beberapa orang ni. Mamat Syafiq. Mamat Syafiq. Tak ada. Aidit. Tak ada. Alif Daniel. Ya, yeah, tuan. Dah belum? Belum. Setengah-setengah, chapter 3. Tak apa, tak apa. Kemudian hari. Okey, Aidit dengan okey, Syafiq, Syafiq. Saya punya tak. Okey. Oh, wow, wow, wow. Okay. Tiba-tiba hilang. Saya punya pun tak. Tak complete je. Kalau tak complete. Saya dah pesan 2 minggu lah sebelum ni. Bukan 2 minggu. Minggu pertama lagi suruh pesan. Buat mind mapping. Bab 1, bab 2, bab 3. Bab 3 kita dah habis minggu lepas. Tapi kalau tak siap. Maknanya. Kamu kurang menumpukan perhatian semasa kelas. Okey, tak ada apa-apa, boleh bersurai semua. Okey, thank you Puan Nur Rashidah kerana menemani saya pada pagi ni. Sama-sama. Okey. Maaflah di kampung, lain tak apa-apa ni. Okey, okey. Okey, terima kasih semua. Assalamualaikum. Salam.